dari TV PSSS ketibaan satu broadcast. Dalam video ini, saya akan berkongsi tentang jenis bahan bacaan berdasarkan sistem IQ NILAM. Bahan bacaan terbahagi kepada tiga, iaitu buku, bukan buku dan bahan digital. Bagi bahan bacaan, buku terbagi kepada dua, iaitu buku fiksyen dan buku bukan fiksyen. Manakala bahan bacaan bukan buku terbahagi kepada bahan bercetak dan bahan bukan bercetak. Apa itu buku fiksyen? Buku fiksyen ialah karya sastra yang diterbitkan daripada rekaan atau khayalan seseorang. Contohnya cerita rakyat, cerita dongeng dan lain-lain. Fiksyen pula ialah khas untuk mencari maklumat tentang sesuatu perkara. Contohnya buku-buku berbentuk pengetahuan serta mengandungi fakta. Bahan ini telah ditukarkan ke dalam bentuk elektronik di mana ianya boleh dibaca atau diakses melalui atas talian ataupun media elektronik lain seperti komputer, PDA, tablet, telefon dan sebagainya. Semoga perkongsian ini dapat membantu kawan-kawan untuk mengisi bahan bacaan dalam sistem IQ NILAM atau INILAM sekolah. Sekian, saya Nurdami Hamani dari TVPSS SKTBR1 Broadcast.